아버 남수도 그런 거 많아. 너도 그런 거 봐. 너나 내 남아 갔다 왔나나. 그럼 다 갔다 왔나는 몰래 타간. Hello guys, kemudian sebelum sila mengano video siapa, mereka sila mereka dong next din. Malah kau nak setingkat, malah mungkin sebelum kau nak short ni video, mereka sila aku next din dah mau setingkat tu. Video ni skin apa pun kata dalam siapa siapa setingkat tu, sila mereka mengalihkan dia. Apa mau mereka tak komentar? Hello. Guys, silo ke short movie shooting sama nol kapai ku little tingku ke channel lo. Aku dok ke produk channel lo. Kabi dapat jenis boxing se video sama dengan ke kabi langku. Ada ke silo seko seko ukur ukur nata jim. Mau tamu tamu ke mau tanya yang dokter video demi sini apa pun kalu tak. Sebab angin sepuluh lah. Seko seko kalau nol. Guys, saya mau lo ke bayi dong. No pun lo ke bang. Di koro anak pada pay. Bayi lo aku pada sun timang sarbu lagi apa? Sarbu. Jadi mau tak pernah, saya baca pun. Kami sulit. Kami nak susah mungkin. Mau di mana pun juga. Kalau sudah mulai short movie, saya mau saya saya lagi tu. Saya baca. Kalau mau lihat pun, cuba tu pun. Silakan saya buat. Mau nam short video tu, kami nak buat mana? Mungkin. Orang ke orang mana nula apa ni sesenjang tu kangkana tu kabilum, tapi muka se supak ke bina besar video tu nula apa ni kabilan kena mohon mohon kau tu sumpah. Hello guys, supak orang ke ektor dah se, dalam tu, nama kita ni. Muka bidan itu. Bidan itu nak apa? Madinah, lamar. Lamai. Mana raja lebih sedih guys. Orang ke lain ni, jadi orang ektor tu. เจ้ามันยังสิ่งเล็กๆมันก็บุปผีอันนั้นสิ่งที่เราเคยพัฒนาแต่ถ้าเกิดเราเคยไม่ได้ก็ลงมาโม่มันยังไม่ได้เชื่อมต่อถูกต้องนะถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ถ้าไม่ได้ก็ยังการที่เราทำงานนะอะไรก็สิ่งที่เราพัฒนาก็ต้องมาลงสุดที่นี่ที่เอ็กซ์ที่เกี่ยนกับใครบ้างเพราะเราแค่ใช้แต่เราเบียดไปอีกนิดนึงก็ได้เจ้าถ้ามันเราอารมณ์บ่อยโม่ถ้าเกิดเราล้างล้างตัวก็เสกเสกก็โคตรล้างล้างตักดินเราก็ไป Aku dah jam tu, kalau akhir malam tu, ayam. Ah, aku tuh pun ada. Satu pun. Ada, yang mana tu? Layang kuliah mana saya pun lupa sebenarnya. Adik yang kau nampak ni mana? Tapi jarang. Ada kerja sama. Kuliah yang nombor orang kami nampak orang kami. Akin mana? Orang kami nampak orang betul betul kerja sama orang kami ada. Ayah saya. Kami kan. ตามาตัวนั้นตัวนั้นลุงลมนักเรียนกิสุปักปุกปุ่มมาแล้วฟ้าตุลาฟ้าตุลาเอ้าคุณมาลากิการมึงไม่นานนักบุญปุ่มมาแล้วโอ้บ่าวมึงลึกมากหรอกการคนนักคนอะไรบ่ดูมึงนั้นเพื่อมาเรื่องกามอ่ะไอ้แค่กิสับแค่ยังพอรักคนนั้นเล่นกันยังกูสิลักบีเดอร์นั้นสาวลงมาปุ่มบ่บาย